Since the end of 2019, deadly new virus has been making its way around the world, stunning the world community and grinding its activities to a halt. A newly discovered strain of coronavirus was traced to an exotic food market in Wuhan, China. Chinese authorities later confirmed human transmission of coronavirus on January 7, 2020. This virus was initially called Wuhan virus or 2019 nCoV before the World Health Organization gave the disease it causes its official name of COVID-19, short for coronavirus disease 19. Comprising of genetic materials from bats and snakes, COVID-19 is a part of the coronavirus family that can also cause the common cold and illnesses such as severe acute respiratory syndrome or SARS and Middle East respiratory syndrome or MERS. COVID-19 pandemic spread in several countries, including ASEAN countries, and Malaysia was not exempt. The Health Crisis forced WHO to announce the coronavirus as a public health emergency when the death toll reached 170 people and spread to 18 countries on January 30th, 2020. What happened? How did COVID-19 breach its defenses? And is this nature's revenge for humans' trespasses? The first episode of Malaysia Unites Against COVID-19 tells the story of the beginning of the health crisis in Malaysia, as well as the fast response of the government and survivors' experience. Sekarang ni, bila saya basuh tangan betul-betul. I value life and family more now. We cannot take things or people for granted. Reza Huzairi Zainuddin, a 41-year-old, was allowed to return home on March 14 after 11 days in isolation at Sungai Buloh Hospital. Reza was confirmed positive for COVID-19 on March 4, 2020. Pihak Kementerian Kesihatan Malaysia banyak beri kita panduan untuk tingkatkan ketahanan diri daripada dijangkiti wabak COVID-19 yang telah mula merebak ke seluruh dunia. Saya selalu gunakan hand sanitizer semasa berada di luar. Bahkan tekan lift pun saya gunakan kunci berbalut tisu basah. Apapun, saya berserah pada Allah. And a 38-year-old woman was diagnosed with COVID-19 on March 19th. She was isolated and treated at Sungai Buloh Hospital until well, only allowed to return home on April 3rd. Washing one's hands and wearing face masks are common practices today. They are ways to reduce transmission of the virus. COVID-19, which was first detected in Wuhan, China, has now spread to the whole world. The number of infections is alarming. Kerajaan memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan mulai 18 Mac 2020 hingga 31 Mac 2020 di seluruh negara. Perintah kawalan ini dibuat di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 dan Akta Polis 1967. Kita tidak boleh menunggu lebih lama sehingga keadaan menjadi lebih meruncing dan tindakan drastik perlu diambil dalam kadar yang segera untuk menyekat penurunan wabak ini dengan cara menghadkan pergerakan orang ramai. Dan inilah satu-satunya cara untuk kita mengelakkan lebih ramai rakyat negara ini dijangkiti wabak yang boleh meragut nyawa. Every day, the nation awaits for the latest news. Tiada perintah berkurung atau lockdown dilaksanakan di sekitar kawasan Pudu, Kuala Lumpur. Mereka yang tidak ataupun engkar mematuhi PKP kali ini akan ditangkap dan dituduh di mahkamah
di bawah Seksyen 24 Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1988 ataupun Akta 342 yang membawa hukuman penjara tidak lebih dari 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. They hope the numbers will go down. Dasar kita tu penting. Jadi Kementerian Kesihatan menasihatkan Perdana Menteri untuk mengambil tindakan yang cepat dan tepat. Pada masa tu mungkin satu tindakan yang drastik iaitu melaksanakan PKP 1 pada 18 Mac 2020. Tetapi sekarang ni kalau kita lihat memang tindakan yang bertepatan dan kita berhasil untuk mengurangkan kes dan juga lengkuk graf tersebut. Unjuran kita mengatakan kalau kita patuh dan tindakan kita telah pun berjaya pada PKP 1, 2 dan 3 dan 4 sekarang ni dan kita dah buahkan hasil. Hasilnya lah angka yang 2 angka. Mungkin kita akan dapat menurunkan ke 1 angka dalam tempoh seminggu lagi. Tetapi dalam PKPB yang kita laksanakan di mana kita memberi kelonggaran. Jadi kelonggaran tu kelonggaran bersyarat dan kepatuhan tu penting. Disiplin tu penting. Tanggungjawab bersama tu penting. Sama ada kilang ataupun individu dan rakyat Malaysia kena patuh kepada SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan. As the pandemic rages on, about 11,000 Malaysians are stranded in other countries. Kita nak tekankan kepada rakyat Malaysia yang berada yang keluar di negara-negara luar ni, tolong daftar dengan kedutaan dan misi-misi kita supaya senang untuk kita pantau. Kita juga telah membuat keputusan bahawa task force yang sedia ada di Wisma Putra untuk memantau keadaan ini akan diperhebatkan lagi secara telus dalam kita nak memerangi virus corona ni. Kita perlu memastikan koordinasi, dan koordinasi ini ada 2 aspek yang saya tekankan. Satu, koordinasi di antara agensi dan kementerian-kementerian yang terlibat di negara kita, dan keduanya koordinasi untuk mencari best practices di kalangan negara-negara di luar sana. The people have a right to know, and the government recognizes the need to provide the people with the latest and accurate news of the situation in Malaysia. Kita mencadangkan supaya isu COVID-19 ini diterangkan kepada khalayak dalam 2 komponen. Komponen pertama ialah kesihatan. Jadi hal ehwal kesihatan setiap hari ada sidang media pada waktu petang. Sama ada oleh Menteri Kesihatan atau KP Kesihatan. Kemudian ada isu-isu yang kita kata bukan kesihatan. Dan ini sidang media setiap hari dibuat tengah hari. Knowledge, as the saying goes, is power. Most people understand their responsibility, but there are a few that don't. Facts and data are vital to make good decisions. Kalau kita keluar, kita mesti patuh kepada SOP. Kalau kita tak patuh, jadi mungkin ada kemungkinan R0 ni akan semakin meningkat. Kalau R0 meningkat sehingga 1.6, berarti kita dalam keadaan amaran dan bahaya. Maknanya kita mungkin akan mendapat peningkatan kes yang mendadak, iaitu exponential surge of cases yang dijangkakan mungkin boleh berlaku pada pertengahan bulan Jun.
Tetapi kalau rakyat Malaysia bekerjasama dan sama-sama ada tanggungjawab sosial dan disiplin sosial, patuh kepada SOP, nescaya kita dapat kurangkan lagi R0, iaitu mengikut garisan biru, dan terus kita boleh kurangkan kepada 1 angka. While most Malaysians unite to contain COVID-19, there are some who spread fake news for the fun of it. Every day, the Communications and Multimedia Ministry Task Force works hard to prevent and fight fake news. Kira-kira minggu ketiga bulan Mac kita dapati bahawa begitu banyak tular berita palsu. Kalau diambil pendekatan undang-undang dan memang kita teruskan, itu mengambil masa. Yang mesti segera dilakukan ialah menerangkan kepalsuan itu dulu. Jadi kita segera tubuhkan satu pasukan khas yang kita panggil pasukan respons pantas. Dan setiap pagi dan petang, PRP akan mengeluarkan pemakluman dalam bentuk media release sehingga pertengahan bulan Mei, saya ingat lebih kurang 280 pemakluman ataupun item. Nampaknya rakyat kita begitu kreatif dan begitu rajin menularkan perkara tersebut. The need to have trained personnel and ensuring they remain energized to contain this virus is paramount, most especially for the frontliners of the healthcare system. The choice now is up to the public, whether we can comply. Social compliance, social discipline, social responsibility. If we can comply to our SOP and we can bring down further the R0, then rest assured we will open one after another the economic sector, as well as we are also considering the social sector and the education sector. We are very concerned with regards to opening up the border. That will be the last option and the last resort before we do so. But more importantly today, we are looking into local transmission first. If we can control the local transmission, then in time to come, maybe we have to look into the global situation as well, and before we open up our border. But there will be SOP as well. Perhaps looking into quarantine them first for 2 weeks, then swab them, and then after 2 weeks, then we allow. The first phase of the Movement Control Order, or the MCO, began on March 18th, followed by the second phase on April 1st. The MCO was extended again on April 15th. As long as the MCO was in effect, the main objective remained the same, which is to stop the spread of COVID-19. Saya dapati bahawa usaha-usaha untuk membendung wabak COVID-19 masih perlu diteruskan sampai ke satu masa di mana kita yakin wabak COVID-19 dapat dibendung sepenuhnya. Sehubungan itu, saya ingin mengumumkan bahawa Perintah Kawalan Pergerakan PKP yang dijangka berakhir pada 28 April 2020 akan dilanjutkan untuk tempoh 2 minggu lagi, iaitu sehingga 12 Mei 2020. Kerajaan akan menilai data-data terkini yang disediakan oleh Kementerian Kesihatan untuk menentukan langkah-langkah seterusnya. Saya tidak menolak juga kemungkinan bahawa PKP akan dilanjutkan lagi selepas ini. Dan ini bermakna saudara-saudari mungkin tidak boleh menyambut Hari Raya di kampung seperti biasa. Kita membuat keputusan secara bersama actually. Setiap pagi pukul 9 saya akan memkongsikan mesyuarat jawatan kuasa khas menteri-menteri mengenai COVID-19. Terdapat hampir 20 kementerian yang wajib dan sentiasa hadir, wajib hadir lebih kurang 20, dan kementerian lain jika ada isu yang berkaitan dengan kementerian mereka akan hadir. Kementerian dia akan diwakili oleh sama ada menteri atau timbalan menteri, yang pastinya KSU pun ada, dan ketua-ketua jabatan. Bila kita decide, itu adalah keputusan bersama.
walaupun kadang-kadang agak tegang juga dari segi debate tentang isu yang berkaitan, tapi akhirnya when we decided isu tu kita terima secara besar. Saya dapat bezakan antara negara kita dengan negara lain. Apabila PKP pertama diperkenalkan, walaupun satu perkara yang tidak pernah dijangka oleh rakyat, misalnya terpaksa duduk di dalam rumah, just imagine tak boleh keluar, but yet mereka patuh. Kalau sekata 97% patuh, maknanya kita tetap patuh. Berbanding dengan negara lain, kalau kita lihat ada yang demonstrasi against PKP yang diperkenalkan. Kita kata jangan keluar rumah, mereka pergi enjoy dekat beach dan sebagainya. Ada konsert pula di tepi beach dan tepi pantai dan sebagainya. Jadi rakyat kita, walaupun saya faham mereka agak merungut, tetapi mereka patuh dan faham why kerajaan memperkenalkan PKP. Meanwhile, Reza Huzairi was confirmed as recovered. Reza, who hails from Jitra, Kedah, became the first Malaysian to donate convalescent plasma as an experimental treatment for COVID-19. He is glad to help because he feels it is part of his responsibility as a Malaysian to join the fight against COVID-19. Whether I will be discharged alive or not, and we are worried that my family will be affected with it or not. And how about my family? So it worried me a lot, a bit depressed actually. But the story ends differently for Aiza Shafinas Shahab. Her husband, Inspector Muhammad Fairuz Sabaran, lost his battle with COVID-19. Telefon daripada luar ICU, tangan saya menggeletar, saya menggigil nak jawab telefon sebab saya tak nak benda-benda yang tak elok terjadi. Sebab saya tak dapat nak pergi tengok, saya tak dapat masuk buat ICU. Saya merayu dekat doktor bagi saya pakai baju PPE untuk saya masuk tengok suami saya. Sebab saya rasa seperti bila dia masuk ICU tu, saya rasa macam kehilangan. Doktor, tolong sampaikan salam saya untuk suami saya, doktor. Bisik dekat telinga dia, saya sayang dia. Saya nak dia sembuh macam dulu lagi. Allah uji saya sebab Allah sayang. Allah sayang saya. Allah sayang bagi suami saya kan. Anne, who was discharged from hospital on March 19th, has a story to share. Saya antara yang paling lama berada dekat ward tu, dan saya tengok saya menyaksikan ramai yang keluar masuk pesakit, keluar masuk bersilih ganti kecuali saya sebab saya ada 15 hari di ward. Saya rasa takutlah secara jujurnya, dan yang terlintas pada dalam hati saya masa tu tentang kematian lah, sebab saya tengok berita di luar negara sangat tinggi. Setiap kali doktor datang untuk buat pemeriksaan swab ke atas saya mengharapkan pada ketika itu negatif lah. So of course masa doktor ambil swab saya sangat berdebar-debar, saya cemas dan saya sebenarnya lebih risaukan keadaan anak saya lah. Saya ada mengalami hilang deria rasa dan bau. Selepas saya discharge, saya ada mengalami seakan vertigo. Reza Huzairi, Anne and Aiza Shafinas, 3 victims of COVID-19 who have recovered, remind everyone to work with authorities to contain COVID-19. Various ways have been added to the arsenal to fight COVID-19. One way is to use apps. In cyberspace, people help each other to fight COVID-19 in various ways. Many use social media to share information, tips, and even jokes. Quarantine has given people the time for creativity to flourish. Kesana, kesini, kesana, kesini.
So many people have provided assistance to ease the fight against COVID-19. Some share tips to manage funds, acquisitions, and distribution of stocks and healthcare equipment. Kejayaan kita sehingga kini dalam meratakan keluk itu ialah natijah daripada pemberitaan dan penceritaan yang sahih dan pantas dan tepat kepada khalayak yang menyebabkan kadar pematuhan yang tinggi di kalangan masyarakat dalam amalan menjaga kesihatan, basuh tangan, social distancing dan sebagainya. Nampaknya berjaya dan majoriti rakyat memahaminya. Soal penyiaran di sini mendidik rakyat memahami bahawa kita berada dalam kehidupan norma baharu. Virus masih ada di kalangan kita, tapi kalau kita bersiap siaga dan berjaga-jaga, kita boleh sama-sama menang dalam peperangan ini. Pelawat pada bulan Februari dan Januari tahun 2020 memang agak getara lah. Penurunan sehingga lebih 40% berbanding dengan tahun 2019. Dan memasuki bulan Mac sehingga 18 Mac kita pengurangan pelawat lebih kurang hampir 80%. Bagaimana kita nak sustain, kita nak meneruskan operasi memandangkan pada masa itu simpanan kita ada lebih kurang 2 juta saja, 1.3 lah boleh kata satu bulan kos operasi kita. Dan inisiatif kita untuk terus menjaga haiwan kita yang berjumlah lebih 4,000. Kita ada 400 spesies, satu angka yang banyak dan menelan belanja yang besar. Kos makanan saja 350,000 satu bulan. Bermula daripada inisiatif orang ramai, zoo telah mengambil inisiatif sendiri untuk lebih agresif dengan mengadakan beberapa pakej-pakej haiwan-haiwan angkat kepada publik. Karnivor dan semua karnivor memerlukan lebih kurang 150 kilo satu hari daging ataupun ayam. Dan kita membeli dengan kadar 1 kilo daging RM20 dan ayam lebih kurang RM10. Jadi kita memerlukan lebih kurang 4.5 tan daging sebulan. Dan untuk haiwan-haiwan seperti rusa, banting, seladang yang makan rumput dan daun, lebih kurang 2 tan satu hari penggunaan rumput. Dan kos untuk rumput lebih kurang RM40,000. Lain-lain herbivore, makanan burung, lain-lain haiwan lebih kurang RM200,000, iaitu sayur-sayuran, pellet, deer pellet, chicken pellet dan juga buah-buahan. Burung-burung di tasik, ini adalah satu kos yang paling tinggi, iaitu painted stock kita. Ada 1,000 ekor, makan lebih kurang 200 kilo ikan satu hari dan kos lebih kurang RM3,000 satu hari. Bulan 4 boleh kata kita tidak melakukan pembelian, terlalu merangsangkan penderma daripada luar, menderma sayur-sayuran, buah-buahan dan juga rumput pun ada yang diderma. Kita bagi pihak zoo negara kita mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada tahap kepertahanan yang tinggi masyarakat luar yang membantu zoo negara untuk terus survive, untuk terus sustain. Dan kita tidak memang di luar jangkaan sama sekali, di luar jangkaan sama sekali. Kita mengharapkan kita boleh survive tanpa bantuan lebih kurang 2 bulan saja. Kita mengharapkan selepas PKP ini tamat, rakyat akan mula keluar dan melancong ke tempat-tempat menarik di dalam negeri lah, di dalam negara. Zoo adalah satu tempat education dan juga kita konservasi, satu tempat untuk pendidikan generasi muda sekarang ni untuk tahu apa itu konservasi wildlife ke arah masa depan. Assistance from the government and the people seek to answer the call for help from others, especially those who have lost their livelihood because they have had to shutter their businesses due to the MCO. Malaysians deserve credit for working together
and adopting the new norms into their daily lives, answering the Prime Minister's call. But is it enough? What else can they do to free Malaysia from the COVID-19 pandemic? COVID-19 has affected micro businesses, small and medium enterprises, and corporations alike. How can they be helped? The Malaysian economy needs attention and fixing amidst the global economic recession. Several initiatives have been forwarded to alleviate the hardship. Stay tuned next week for the second part of Malaysia United Against COVID-19.